Siap. Siap. Ayo kawan semua, satu hati satu jiwa, kita bersama-sama mempersiapkan bendera putih biru kuning, pegang kain sama-sama merayu Cina India, semua mencinta negara. Sayang Malaysia, kita bersama tak kira masa, kita satu jiwa. Sayang Malaysia, hati kita sama, bersama semua ceria. Kibar-kibarkan potong kain-kain pengantin bersenyum murid riang. Sahabat semua ini bukaan, sama-sama berjuang hari ini kita datang. Kita semua pasti menang. Ayo kawan semua, satu hati satu jiwa, kita bersama-sama mempersiapkan bendera merah putih biru kuning, pegang kain sama-sama merayu Cina India, semua cinta negara. Sayang Malaysia, kita bersama tak kira masa, kita satu jiwa. Sayang Malaysia, hati kita sama, bersama semua ceria, semua ceria. Kibar-kibarkan potong kain-kain pengantin bersenyum murid riang. Sahabat semua ini bukaan, sama-sama berjuang hari ini kita datang. Kita semua pasti menang. Weh, dengarlah. Kalau macam ni bersemangat, macam tadi tu, aku yakin confirm Johan peringkat suara ni. Yelah, bendera ni pun sini. Aku nak bagi tahu ni. Bendera ni aku jahit sendiri tau. Sendiri? Oh, sorry, kita jahit sendiri tau. 3 hari, 3 malam tak tidur. Bukan ke kau yang tidak paling awal semalam, Mira? Sedang mulut kau. Aku pun tolong potong bendera ni. Separuh pun usaha tau. Usaha kau kata? Bukan ke kau datang paling banyak makan? Makan? Kau yang limbah makanan aku? Sejak bila aku limbah makanan kau? Habis tu, siapa yang habiskan makanan aku? Sudah. Yang penting, ni, bendera ni hasil tangan kita sendiri. Hasil korang semua juga. Tak kira lah siapa ni jadi. Semangat ni satu. Betul lah itu. Ni sama cakap sama kamu ini, sama cakap. Ini Malaysia kan tanah air kita. Lagi satu. Tapi kau, coba kamu tengok itu bendera. Kamu tengok. Kamu tidak rasa bangga itu. Koyak! Kurang, bendera kita koyak! Hah? Koyak? Ya, koyak! Aduh, macam mana boleh goyak? Hafiz, diri kita goyak. Macam mana boleh koyak ni? Syah, Mana lah aku tahu? Mira, macam mana boleh koyak? Aku lagi tak tahu. Aku nak tahu siapa yang pegang bendera ni tadi. Jangan aku duduk. Kita tengoklah dulu siapa yang buat. Darren, aku nampak engkau yang pegang bendera ni tadi. Baik, saya cuma kasih betul saja tali itu yang setir tadi. Dah lah Derek. Kau tu bukan biasa pemain lagu bilang. Lagi pun, Derek kakak kau lain. Syam, jangan komen begitulah Pak. Kami di kampung pun setiap tahun kami kibarkan jalur gemilang. Habis tu, siapa lagi nak salahkan? Takkan bendera ni kau sendiri? Susahlah. Engkau tak faham semua ni. Engkau tu orang luar. Asal-usul kau pun kita dah tak tahu. Kau mengaku je lah engkau goyakkan bendera ni. Kau mengaku je lah engkau tu orang luar. Biar saya orang luar. Ya. Biar saya orang luar. Biar saya tidak faham kan simpul. Saya bukan orang luar. Saya pun orang Malaysia. Tapi nampak macam ini. Bukan kita saja. Fik, tahun-tahun sudah begini masih kau tidak tahu lagi. Asal ada sambutan kemerdekaan, orang selalu sebut Melayu, Cina, India. Dalam poster Melayu, Cina, India. Habis, Amik, kerasan dusun.
Orang Iban. Tenang. Baik. Cakap sama kau. Yang Sabah, Sarawak bukan orang luar. Kau yang timbang. Sudah, cukup. Kita ni semua nak menang. Tapi kalau semangat macam ni, bendera tu tak payah dijahit. Hati kita dah koyak dulu. Ah! Jering! Jering! Mira, Fi, bendera kita. Markah, macam mana dengan markah? Kalau cikgu tahu bendera kita koyak, habiskan makan bulan. Itulah tu. Penat tahu buat benda ni. Tahu-tahu koyak. Nak buat balik, memang taklah. Bendera dah koyak. Aku yakin kita mesti kalah. Sebab tu aku cakap, habis makan kita. Markah itu? Itu markah apa? Kita boleh cari balik, tapi kepercayaan bila suara koyak begini susah mau hafal. Alah, tak apa Jering. Markah tu. Hai kecil je. Yang penting kita tak bergaduh. Tak apa-apa just hal kecil macam ni. Kecil. Macam tu je hal kecil. Aku tak faham lah. Kenapa dia nak jadi sangat? Kita ni bergurau pun. Orang bilang bergurau. Sikit-sikit bergurau. Tapi adakah orang fikir kalau gurauan orang itu menyakitkan? Jering, sabar. Aku yakin je. Mereka betul-betul nak bergurau. Cuma mereka tak sedar. Gurauan mereka terkasar. Takkan sebab bendera koyak kita nak hilang kawan. Aku tak naklah sampai hilang kawan. Aku salah cakap tadi. Aku tak fikir panjang. Yelah. Kita kena cari bendera balik. Takkan sebab bendera koyak kita hilang kawan. Aku menigo. Dia tak fikir soal semua. Tapi bendera nak ambil benda tu tadi, entah-entah dia tengah jahit balik. Saya mau jahit balik bukan sebab saya mau tunjuk saya baik, Pak. Tapi tidak mau ini bendera tinggal koyak. Itu tandanya kita sudah betul-betul kalah. Kalah? Aku dah tak kisahlah menang atau kalah. Yang penting semuanya baik-baik. Semuanya akan baik-baik kalau kita tidak terikut sama ego kita ini. Ya, macam tu dari yang kita kenal. Kan semangat. Jom, kita cuba dulu. Jom, aku nak jumpa dia. Kalau betul ada tengah jahit balik pun, aku rasa malu gila. Dia yang kena marah. Tapi dia tetap sama macam kita. Betul. Inilah baru masuk sebenar semangat apa yang dia cakap tadi. Bukan siapa yang paling kuat. Tapi siapa di antara kita ni yang sanggup menyatukan balik dengan koyak. Eren, aku nak minta maaf. Aku cepat sangat menuduh. Tidak apa-apa, Fik. Lagipun syaitan ini lambang ni kita sudah bersatu. Tidak siapa yang salah. Kalau bukan sebab kau jahit balik, habis kita ni. Aku dah lah 7 hari 3 malam tak tidur. Engkau 3 hari. Kita sorry. Weh dia, balik ni aku punya TTS dah. Boleh bakal kau. Jom kita sama solat tadi. Kali ni bukan sebab kita ingat, tapi sebab kita jadi satu pasukan. Jom. Jom. Minta maaf. Ayo kawan semua, satu hati satu jiwa, kita bersama-sama. Jom siapkan bendera merah putih biru kuning, pegang kain sama-sama. Melayu, Cina, India, semua cinta negara. Sayang Malaysia, kita kerjasama. Tak